Yeah. Uh -oh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Alhamdulillah setinggi-tinggi kita rafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan taufik dan hidayah daripada Allah berikan kesempatan pada pagi ini untuk sama-sama kita meneruskan uh, mimbar ilmu online AA ya Salmani Al-Falaki uh, di dalam uh, kuliah subuh pada pagi ini dan insya-Allah pada pagi ini kita akan menyambung uh, hadis di dalam kitab Riyadhus Salihin yang dikarang yang disusun oleh Imam Al Nawawi rahimahullah taala. Pagi ini kita akan menyambung hadis yang kedua di dalam tajuk di dalam bab menerangkan banyaknya jalan-jalan kebaikan. Alhamdulillah, terima kasih. Terima kasih kepada yang uh, bersama-sama dan terima kasih kita like dan share mudah-mudahan dia menjadi asbab kebaikan dan manfaat kepada yang lain insya-Allah. Dan juga uh, boleh komenlah sekiranya suara saya jelas kedengaran ataupun uh, tidak. Ah uh, tuan-tuan boleh komen insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah taala sekalian. Bab menerangkan banyaknya jalan-jalan kebaikan. Hadis yang seterusnya <tuh> عن أبي ذر أيضا الحمد لله جلس أبو منصور الصدقاني عن أبي ذر أيضا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى رواه مسلم Yang bermaksud daripada أبو ذر radhiyallahu anhu juga Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dituntut ke atas setiap sendi kamu itu sedekah setiap tasbih itu sedekah setiap tahmin itu sedekah setiap tahlil itu sedekah setiap takbir itu sedekah menyeru kepada kebaikan itu sedekah melarang daripada kemungkaran itu sedekah dan mem Memadailah bagi setiap amalan yang disebutkan itu dua rakaat sembahyang doha. Riwayat Muslim. Terima kasih kepada Muhlis Abdul Muin. Suara suaranya serak bahasa Ustazku. Alhamdulillah. Masya Allah. Okay. Jadi hadis ini menceritakan di antara bentuk-bentuk kebaikan. Sebab dalam bab ini menerangkan tentang banyaknya kebaikan-kebaikan. Amalan-amalan baik yang bila kita buat mendatangkan pahala dan mendapat ganjaran di sisi Allah Azza wa Jalla. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Seumpama mana disebut dalam halis ini. Maka kita ini, setiap sendi kita ini dituntut untuk melakukan sedekah. Aa, bagaimana sedekah itu? Makanya ada orang bersedekah dengan tangannya ada orang bersedekah dengan lisannya ada orang bersedekah dengan seluruh anggota badannya mana yang seluruh anggota badannya ini hendaklah melakukan sesuatu kebaikan yang boleh mendatangkan pahala maka Nabi SAW alaihi wasallam menunjukkan ataupun mengkhabarkan memberikan panduan kepada kita antaranya apa dia nah, setiap tasbih itu sedekah tasbih Tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Maka tasbih apa tasbih? Subhanallah. Maha suci Allah. Menyebut itu pun dikira sedekah. Ha. Ah. Itulah kadang-kadang tuan-tuan. Tasbih tasbih zikir-zikir ini Kalau lisan kita yang sentiasa berzikir kepada Allah maka akan sentiasa ia berzikir. Walau apapun keadaan. Kadang-kadang dia terkejut, oh, subhanallah. Ha kan? Terkejut tu keluar daripada mulut keluar perkataan zikir. Ha dia tengok benda yang menakjubkan, masya-Allah. Subhanallah. Terkeluar. Dia dia, dia bukan dibuat-buat tapi memang memang orang kata keluar. Ha kalau sampai tahap begitu maknanya menunjukkan bahawa lisannya itu sentiasa dibah, dibahsahi dengan zikir. Tapi kadang-kadang kalau terkejut, keluar perkataan sumpah serana maki hamun maknanya lisannya itu menunjukkan bahawa sentiasa maki hamun, sentiasa keluar perkataan-perkataan yang tak elok. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala Kita biasakan, biasakan apapun keadaan yang keluar dulu daripada mulut kita, benda yang zikir. Ha? Subhanallah, Alhamdulillah. Kadang-kadang suatu nikmat, suatu nikmat yang daripada kita, first first kali ataupun pertama sekali akan keluar daripada mulut kita iaitu zikir. Contohnya kan orang tanya kita, eh apa khabar? orang tanya kita, apa khabar? Terus akan keluar Daripada mulut kita alhamdulillah sihat. Ha maknanya menunjukkan bahawa lisannya itu sentiasa menyebut zikir kepada Allah Taala senantiasa. Nikmat yang datang balak yang datang, bila datang balak kepada dia ataupun satu ujian musibah kepada dia, dia akan menyebut apa? Astagfirullah, astagfirullah. Dia sentiasa beristighfar. jadi muslimin dan muslimat dirahmati Allah Taala sekalian menunjukkan bahawa dia menunjukkan bahawa setiap hidup kita ini kita penuhi dengan kebaikan kita penuhi dengan zikir-zikir sebab semuanya itu akan mendatangkan pahala kepada kita. Dan benda ni tidak susah sebenarnya. Ha, kita buat memang tak susah pun. Ha, benda ni memang tak susah untuk kita laksanakan. Sebab kerana apa? Sebab zikir-zikir ini mudah untuk kita sebut. Ha, cuma sama ada kita beramal ataupun tidak sahaja. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla pengajaran daripada hadis ini, pengajaran daripada hadis ini, terima kasih kepada yang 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 uh, turut serta dan uh, like insyaallah mudah-mudahan kita akan menjadi uh, kita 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 dapat manfaat satu manfaat daripada apa yang kita kongsikan. Ini berkaitan dengan kebaikan-kebaikan yang boleh kita buat, yang sentiasa kita buat insyaallah mudah-mudahan ianya memberikan orang kata kebaikan kepada kita insyaallah. <tuh> Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Taala sekalian, siapa-siapa uh, yang ikut, siapa-siapa yang turut serta boleh-boleh boleh like, boleh share, hmm. boleh komen, dan uh, mudah-mudahan insya-Allah menjadi asbab kebaikan insya-Allah. <tuh> Pengajaran daripada hadis ini yang pertama, hadis ini menggalakkan umatnya, umat supaya banyak bersedekah sebagai tanda bersyukur di atas nikmat Allah Subhanahu wa taala dan untuk menghindarkan bala yang menimpa Ha, untuk menghindarkan balak yang menimpa kita digalakkan Nabi Shallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis ini iaitu banyakkan kita bersedekah ha memperbanyakkan sedekah apa maksud memperbanyakkan sedekah ni tuan-tuan kelebihan sedekah ni terus sangat banyak nah ha? kelebihan bersedekah ni terus sangat banyak kalau nak hitung memang dalam banyak hadis menunjukkan kelebihan sedekah antara kelebihan sedekah ini iaitu menghindarkan kemurkaan Allah. Dalam satu hadis Nabi SAW menyebut, banyakkan sedekah. Sebab sedekah itu menghindarkan aa, kemurkaan, kemarahan Allah Subhanahu SWT. Ha, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza ha, Wajalla menunjukkan bahawa bila kita banyak bersedekah ni antaranya untuk menghindarkan kemurkaan untuk menghindarkan bala Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang bala yang datang itu satu ujian kadang-kadang bala yang datang itu satu peringatan kepada kita bala yang datang kepada itu satu musibah untuk kita bala yang datang kepada kita itu untuk meningkatkan derajat kita. Kadang bala yang datang itu untuk apa dia? Untuk memberikan peringatan kepada kita agar kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk menghindarkan musibah-musibah yang berbentuk kemurkaan Allah taala ini, maka kita kena banyakkan sedekah. Saya ingat lagi dah dulu-dululah. Hmm? Bagaimana orang dulu-dululah kalau di kampung kita suka buat kenduri istilah dia doa selamat. Kenapa orang buat kunduri doa selamat? Bukan semata-mata nak makan-makan, tidak. Sebab bagaimana dulu para alim ulama kita mendidik masyarakat. Bagaimana dia kata memperbanyakkan sedekah. Memberi orang makan, itu kira sedekah. Dan Semuanya itu kalau kita buat kenduri, maknanya dibacakan doa, memberi orang makan, memberi orang makan dikira sedekah. Sebab dengan sedekah itu kita dihindari daripada perkara-perkara ataupun kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam dalam pelbagai bentuk yang datang. Jadi banyakkan sedekah. Bentuk nikmat terlalu banyak dah nikmat yang Allah Taala berikan berikan kepada kita. Terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kamu menghitung nikmat Allah, jikalau kamu menghitung nikmat Allah, sudah pasti tidak akan terhitung. Sudah pasti tidak akan terhitung. Kenapa tidak terhitung? Sebab terlalu banyak nikmat Allah. Kamu nak, kamu nak bandingkan daripada apa yang kamu dapat dengan apa yang kamu tak dapat, sudah pasti tidak akan kamu dapat bandingkan. Sebab kerana apa? Sebab terlalu banyak nikmat Allah. Nikmat Allah terlalu banyak yang Allah telah berikan kepada kita maka kita kena sentiasa bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla, maka Allah akan tambahkan lagi nikmat yang sedia ada dan dijauhkan kita daripada azab yang berpedila. syakartum la azidan lakum wala in kafartum inna azabi la syadid. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih yang watching. Senang watching. Terima kasih yang turut serta. Terima kasih mudah-mudahan tuan-tuan dan dirahmati Allah Taala sekalian. Insya-Allah mudah-mudahan semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Sekiranya seseorang satu lagi berkaitan dengan sedekah ini, Nabi sebut dawu mardakum mis sadaqah. Ubatilah ubatilah penyakit kamu dengan banyakkan bersedekah. Ha, uh, tapi jangan tunggu sakit baru nak sedekah. Mananya kita kena bersedekah, sentiasa bersedekah. Mudah-mudahan sekiranya kita ada sakit, ianya menjadi pengubat. Bersedekah itu menjadi ubat bagi dia. Sebab Nabi sebut begitu. Ada umarzakum bisadaqah ubatilah penyakit kamu, sakit kamu itu dengan memperbanyakkan sedekah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah wa azza wa jalla sekalian sekiranya seseorang tidak mampu bersyukur dengan amalan ha, tengok ha, kita tanda orang bersyukurnya apa dia nah dengan banyakkan bersedekah itu tanda orang yang bersyukur ha, dengan perbuatan dengan perbuatan <tuh> ada kelebihan Wang, maka dia akan bagi dia bersedekah dia mampu untuk berikan sesuatu kepada orang lain. Tapi kalau dia tak mampu bersyukur dalam bentuk amalan, ha, maka dia bersyukur dengan kata-kata iaitu dengan sentiasa berzikir. Ha, sentiasa berzikir, bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertahdil dan amar ma'ruf nahi mungkar. Ha, tengok. Ha, dia tak mampu nak bersyukur dengan amalan mungkin bersedekah ini di sanapan dia tak mampu tetapi hendaklah dia bersyukur itu dengan cara bagaimana iaitu dengan cara berzikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar ini zikir-zikir sekiranya banyaknya kita berzikir kepada Allah itu bukti dan tanda Allah Subhanahu wa taala sedang memberikan kebaikan kepada kita dan membuktikan kita adalah hamba Allah yang bersyukur. Ah, dapat nikmat Allah keluar daripada mulut. Alhamdulillah. Keluar dari mulut dulu. dulu. Alhamdulillah. Aa, bantuan COVID, aa, bantuan aa, khas COVID telah masuk. Syukur, masuk apa keluar daripada mulut. Alhamdulillah. Ini contohlah kan. Ada khabarnya ramai yang telah menerima bantuan khas COVID. Aa, syukur, Alhamdulillah. Kan? Jangan lupa ah, sikitnya dapat ini yang bagi, Ha, mananya kita tidak bersyukur dengan apa yang Allah Taala berikan kepada kita. Ha, mananya ialah soal sikit banyak tu sikit kita bersyukur banyak pun kita bersyukur. Kan begitu bagi hamba Allah yang yang sentiasa bersyukur kepada Allah Taala. Kemudian uh, selain daripada dia mengucapkan alhamdulillah dia juga tahmid, uh, tahmid alhamdulillah ada tasbih, subhanallah, Allahu Akbar. Itu kadang-kadang satu jalan dia terkejut, Allahu Akbar. Ha, terkejut, Allahu Akbar. Itu menunjukkan bahawa mulutnya itu senantiasa berzikir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah tanda orang-orang yang bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sentiasa amar ma'ruf nahi mungkar. Sentiasa menyuruh kepada orang kepada kebaikan. Tuan-tuan, serulah ajaklah orang kepada kebaikan, ha, kan? Mungkin kita tak mampu nak buat amalan lain, tapi kita mampu untuk berkongsi, untuk berbicara tentang hal-hal kebaikan yang kita mampu untuk sampaikan dan tujuan kita untuk mengarik, menarik supaya orang melakukan kebaikan. Ha, mungkin dengan asbab itu dia mendapat hidayah Allah, dengan asbab itu dia mendapat uh, kebaikan daripada yang kita kongsikan, maka. Kita sentiasa amar ma'ruf. Menyuruh kepada orang kebaikan. Menyuruh kepada ke, kebaikan. Dalam masa yang sama, jangan tinggalkan nahi mungkar iaitu mencegah daripada kemungkaran. Mencegah. Maknanya, mencegah itu lebih baik daripada mengubati. Bila berlaku satu perkara yang mungkar, maksiat dan sebagainya, macam mana kita nak cegah? Macam mana nak cegah supaya jangan berlaku kemungkaran tersebut? Itu tanggungjawab kita ah ha, itulah tuan-tuan hidup kita ini ah ha, sudah ada, sudah pasti penilaiannya ada pahala dan dosa. Ha, sudah ada, sudah pasti penilaiannya ada kebaikan dan keburukan. Ha, semuanya ini ada perhitungannya. Ha, jadi dalam kita melakukan perhitungan-perhitungan ini, ha, dalam amalan-amalan kita buat tuan-tuan ada perhitungan-perhitungan. Sudah pasti di sana ada perkara yang yang boleh mendatangkan pahala iaitu perkaitan dengan apa dia? Kita ajak orang pada kebaikan. Dan kemudian menjauhkan daripada neraka, menjauhkan daripada dosa, sudah pasti kita sama-sama mencegah kemungkaran. Mencegah kemungkaran ini kita tak boleh kita tak boleh tinggalkan. Kita dia dia jalan seiring, ha? menyuruh kepada kebaikan, mencegah daripada kemungkaran. Sebab Allah Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, kuntum khairu ummah ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah Allah sebut kamu adalah sebaik-baik umat di kalangan manusia Siapa sebaik-baik umat di kalangan manusia mereka melakukan ta'muruna bil ma'ruf yaitu mereka melakukan menyeru kepada kebaikan wa tanhauna 'anil munkar dan mereka ini mencegah daripada kemungkaran watuqminuna billah dan mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tiga ciri orang yang mendapat pengampunan sebagai sebaik-baik umat di kalangan manusia ha bila mereka menjalankan tiga perkara ini muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian pengajaran hadis yang kedua pengajaran hadis yang kedua membanyakkan zikir mempunyai kelebihan yang besar. Begitu juga memelihara sembahyang doha dengan melakukannya pada setiap hari. Waktu sembahyang doha ialah daripada naik matahari, kadar segala iaitu tujuh hasta hingga waktu rembang menjelang zuhur. Sekurang-kurangnya rakaatnya dua rakaat dan sebanyak-banyaknya iaitu 8 rakaat. Ha. Di akhir hadis itu menyebut wa yujzi min zalika raka'atany yarka'uhuma min ad-duha. Ha. Selain kita memperbanyakkan zikir dan kelebihan-kelebihannya yang ada, maka kita kena pelihara solat sunat duha. Salat ha. Solat sunat duha Tuan-tuan dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Apa yang ada aku kata <coughs> kelebihan orang yang mengerjakan solat sunat duha. Ah, kan? Apa kelebihan orang yang mengerjakan solat sunat duha. Dalam satu hadis Nabi SAW Nabi mewasiatkan kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu agar tidak meninggalkan solat duha. Ha, Nabi berwasiat kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu agar tidak uh, meninggalkan solat sunat duha. Apa kata Nabi saw? Uh, awsani Khalili sallallahu alaihi wasallam di salas. Abu Hurairah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan aku supaya tidak melakukan tiga perkara ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan akan aku supaya melakukan tiga perkara ini. Apa Nabi sallallahu sebutkan apa? Yang pertama, suyami salah ayyam ayam min kulishah. Berpuasa tiga hari pada setiap bulan. Tiga hari itu bentuk apa dia? Ayam abu yang itu hari-hari putih. 13, 14, 15. Yang kedua, warakan duha. Dua rakaat solat sunat duha. Yang ketiga, waan utira kau an anam iaitu melakukan solat witir sebelum tidur. Ini wasiat Nabi SAW kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ali sendiri riwayat kalau Bukhari. Dan juga Muslim juga ada meriwayatkan. Menunjukkan bahawa bagaimana pesanan Nabi SAW kepada Abu Hurairah jangan tinggal tiga perkara ini. Pertama, berpuasa tiga hari di setiap bulan. 13, 14, 15. itu hari-hari putih. Yang kedua dua rakaat solat sunat duha. Ah ha, solat sunat duha ni dia paling sikit dua rakaat, paling banyak lapan rakaat. Tapi Nabi pesan kepada Abu Hurairah jangan tinggal dua rakaat. Mana pada sepuluh kurang dua rakaat lebih tak apa. Ha, jangan tinggal. Yang ketiga witir, sebelum tidur kena solat sunat witir. Ah ha, ini adalah pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Hurairah radhiyallahu an, an. yang disebut syahidnya di sini iaitu berkaitan dengan solat sunat duha sekurang-kurangnya dua rakaat. Buatlah tuan-tuan, ah -tuan. ha, jangan tinggal biar ia menjadi satu amalan kepada kita yang kita boleh buat. Ha, yang kita boleh buat tiap-tiap hari kita laksanakan pada tiap-tiap hari. Ha, hingga kita merasakan bahawa jika kalau aku tak solat sunat duha ni kita hari, hari tu rasa macam ish, rasa janggal lah macam ada sesuatu perkara lagi yang aku tak buat ni apa dia solat sunat duha sampai, sampai tahap begitu perasaan kita maknanya dia sudah menjadi uh, sebati dengan kita ha? buat ha. <tuh> jadi itu diantaranya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian dalam satu hadis Nabi SAW juga menyebut yang disebut daripada Anas bin Malik radhiyallahu an man sholat duha sintai asyurata rak'ata banallahu lahu qasran min dahabi fil jannah barang siapa yang solat sunat duha sebanyak 12 rakaat maka Allah akan membina baginya sebuah istana daripada emas di syurga Allahumma sholli ala Muhammad ha? riwayat at-Tirmizi dan Ibnu Majah. Menyebutkan bahawa solat sunat duha ini siapa yang buat 12 rakaat maka Allah Subhanahu wa taala akan banallahu lahu qasran min zahabin fil jannah. Allah bina kepadanya satu mahligai. satu istana. Istana tu pula diperbuat daripada emas. Ah, min zahabin fil jannah. Ah, daripada emas. Daripada emas. Di mana? Di syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan senang ah. Ha? Tuan-tuan 12 rakaat tuan-tuan. Kalau kita boleh istiqamah 2 rakaat tiap-tiap hari pun syukurlah. Tapi siapa mampu istiqamah 12 rakaat tiap-tiap hari besar juga ganjaran dia kan. Padanlah orang bilang uh, tinggi amalan, uh, maknanya besar amalan itu sudah pasti ganjarannya pun besar. macam begini lah. siapa yang buat solat sunat duha dua, dua belas serakaan, maka Allah subhanahu wa ta'ala bina akan dia istana mahligai yang diperbuat daripada emas iaitu di dalam syurga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Masya Allah Tabarakallah Ha. ada yang mengatakan bahawa uh, maksimum solat sunat duha ni 12 rakaat dan ada juga kata 8 rakaat itu tak apa tuan-tuan di mana ikut kemampuan dia rasa uh, dia rasa mampu buat buat 12 rakaat itu terpulang ya tapi ala kulihal pesan nabi kepada Abu Hurairah jangan tinggal tiap-tiap hari sekurang-kurangnya dua rakaat solat sunat duha doh, Muslimin dan Muslimat yang dirahmati ya Allah Azza wa Jalla sekalian. Mudah-mudahan insyaAllah itu di antara kelebihan orang yang melakukan solat sunat duha. Kemudian, uh, <coughs> dinyatakan di dalam okey, waktu solat sunat duha itu bila? Dinyatakan di sini bahawa waktu solat sunat duha itu naik matahari kadar segala. Iaitu tujuh hasta. Sekarang biasanya menjadi suatu orang kata polemik lah. Bila bermulanya solat sunat duha, kadang ada orang sebut, ada waktu isyrak. Waktu isyrak dengan solat sunat duha. Orang sebut, waktu isyrak ni 15 minit setelah terbitnya matahari. Itu dalam kitab kita fik ada sebut begitu. Kemudiannya waktu waktu apa ada dikatakan juga bahawa waktu duha itu sebenarnya itulah waktu isyrak. Waktu isyrak dengan waktu duha waktu yang sama. Ada pandangan sebut begitu. Cuma bila berlakunya lakunya waktu duha itu waktu duha. kalau disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata matahari itu tingginya naiknya kira-kira kadar segala. kadar segala ni macam mana? Iaitu tujuh hasta. Kalau sekiranya ini kita di kalangan ahli falak setelah pun buat kajian dan dari segi sudut masa bila disebut kadar dua galah itu segala itu menunjukkan ada tujuh hasta dan bila diukur dan disukat di convert kepada masa ataupun waktu maka berpendangan bahawa selepas matahari terbit waktu duha itu bermula iaitu pada 28 minit selepas waktu matahari terbit iaitu waktu syuruk tu waktu syuruk contohnya kalau kata syuruk pada pukul 6 6.10 minit maka tambah daripada 6.10 minit tambah lagi 28 minit maka itulah waktu bermulanya waktu duha cantum boleh tengoklah kalau di uh, takwim waktu solat uh, negeri Sabah memang ada diletakkan uh, waktu duha. Uh, kita tak perlulah nak tengok apa nak tengok macam mana matahari tinggi segala kan uh, itu telah pun dibuat orang kata di kalangan ahli falak yang telah mengkaji dan uh, telah pun convert dalam bentuk time ataupun dalam bentuk jam yang memudahkan kita. Uh, boleh tengoklah di waktu jadual waktu solat di negeri-negeri yang lain pun yang sama. Jadi muslimin dan lah muslimat yang dirahmati Allah wa Azza wa Jalla sekalian. Yang keempat. Yang keempat. Yang keempat. Amalan yang boleh memberi manfaat kepada orang lain selain, dar, selain diri sendiri seperti sedekah, dan nafkah adalah lebih afdal, lebih besar ganjarannya daripada amalan yang tidak melimpah manfaatnya kepada orang lain. Seperti zikir, namun menggabungkan kedua-duanya adalah lebih afdal. Okay. <tuh> Ini kita lihat dari segi sudut afdoliahnya, kelebihannya. Ha. Suatu amalan, yang mana amalan itu bukan sekadar dia dapat, tetapi dapat dinikmati oleh orang lain. Itu amalan yang lebih baik. Contohnya sedekah. Ha, sedekah. Ha, Cik Mohlis. Ha, dia kata, jom kita bersedekah. Alhamdulillah. Mari. Kan? Mampu. Ikut kemampuan masing-masing lah. Kan? Orang yang ada mampu bersedekah dengan jumlah yang besar, asilah. Kan? Kalau tak mampu, dengan jumlah sedikit, asilah. Ha, asilah. Yang penting, kita cari jalan supaya kita boleh bersedekah. Sebab kerana apa? Amalan yang mana amalannya manfaat itu di orang dirasai oleh orang lain. Manfaat itu melimpah kepada orang lain. Amalan itu adalah lebih afdal. Contohnya bersedekah. Ha, bersedekah. Bukan kita saja, kita memberi itu satu amalan, bersedekah itu satu amalan. Tapi sedekah kita itu dimanfaat oleh orang lain. Orang lain boleh rasa. Maknanya tuan-tuan, itu amalan yang lebih afdol. Kenapa? Sebab manfaatnya boleh dirasai oleh orang lain. Ha, berbanding dengan kita, zikir, zikir kan? Subhanallah, Alhamdulillah. Ha, walau ada kelebihan, tapi dia ya, tuan-tuan, ha, kelebihannya, kelebihan tertentu lah. Tapi nak banding sedekah dengan berzikir apa semuanya, itu sebut apa ha, kata ha, sedekah juga. Tapi sedekah berbentuk untuk diri kita sendiri. Haa. Maknanya yang mana lebih afdal? Bersedekah itu lebih afdal daripada dia berzikir. Zikir untuk diri dia sendiri saja. Kelebihan tetap ada. Tapi untuk diri dia sendiri. Tapi kalau dia bersedekah dan juga dia berzikir, dua ini digabungkan, maka itu adalah lebih af afdal. Masya Allah, Tabarakallah. Hebatnya petunjuk daripada Nabi SAW ini kan tuan-tuan. Maknanya ada kemampuan untuk bersedekah? Sila. Kalau tak ada mampu untuk bersedekah, lah apa yang ada pada kita yang semampunya kita bersedekah insyaallah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah azza wa jalla sekalian. Terima kasih kepada yang uh, turut serta. Terima kasih. kita tengok lagi uh, pengajaran hadis yang keempat. Allah tidak mensiasiakan segala gerak-geri anggota manusia yang melakukan segala kebaikan bahkan ia akan diberi ganjaran yang sewajarnya. Apa-apa kebaikan yang kita buat, apa-apa amalan kebaikan yang kita buat pasti Allah akan berikan ganjaran. Pasti. Ah, ha, tuan-tuan. Itulah dalam bab kebaikan ni jangan bertangguh-tangguh. Bahkan senantiasa kita memberikan kebaikan. Ah ha, sentiasa kita menunjukkan orang ke arah kebaikan. Yang kelima, setiap sendi tulang-tulang yang terdapat di dalam tubuh yang berfungsi menggerakkan semua anggota untuk melakukan amalan-amalan kebaikan adalah juga dianggap mengerjakan sedekah masya-Allah tabarakallah. Ah ha? Kerana segala tangan kita, mulut kita, anggota, seluruh anggota badan kita, bila semuanya itu berfungsi, untuk apa? Untuk kebaikan. Dikira sebagai selekah. Ha, orang nak pergi ke masjid, setiap langkahnya, kakinya, semuanya itu dikira selekah. kan? Ha, orang yang mengucap, orang yang mengeluarkan kata-kata yang baik, orang yang dengar pun rasa seronok tu dikira sebagai selekah. Masya Allah, Tabarakallah. Mana setiap setiap anggota badan kita ini bila kita gerakkan untuk menuju kepada kebaikan maka sudah pasti di sana dianggap sebagai sedekah dan pasti Allah Ta'ala akan memberikan ganjarannya. Yang keenam, setiap umat Islam adalah digalakkan melakukan sembahyang duha kerana ianya mempunyai fadilat yang besar. Dan sebutkan tadilah seperti mana Nabi SAW sebut di akhir hadis itu. Wa yujizi'u min zalika ruk'atani ya min minal duha. Kan sudah pasti mereka ini diberikan ganjaran. Amalan itu disebut diberikan ganjaran. Iaitu mengerjakan dua rakaat solat sunat duha. Kena beramal lah. Ha, mungkin kita boleh beramal. Jangan buat banyak-banyak dulu. Ha, buat cuma. <coughs> Biarlah kita buat sikit. Asal kita istiqamah. Ha, daripada kita buat banyak. Hari ini je buat 12 rakan. Lepas tu esok tak buat dah. Nak buat pula tunggu pula tahun depan. Ha, itu tidak istiqamah. Baik kita buat sikit tapi istiqamah. Tapi mampu lagi kita perlu. Aku dah lekat dah 2 rakan. Tambah lagi 4 rakan. Mampu lagi 4 rakan. Tambah lagi seterusnya ah ha, begitu. Bulan-bulan yang pentingnya kita istiqah istiqamah. Jadi secara kesimpulannya kita boleh melihat ha, daripada hadis ini mengajar kepada kita bahawa bab sedekah. Sedekah dengan amalan, sedekah dengan zikir. Ha, sedekah dengan amalan iaitu kita memberikan atau beri manfaat kepada orang lain. Ha, pemberian macam mana tuan-tuan? Pemberian ialah ha, kalau ada wang berilah wang. Tapi Perlu diingat sedekah itu juga berbentuk apa dia? Seluruh anggota badan kita. Mungkin kita tiada wang. Mungkin kita tiada duit. Tapi kita ada kepakaran tertentu. Uh, contohnya lah. Uh, contohnya. Uh, dia ada kepakaran dari segi sudut buat desain ataupun buat plan. Plan bangunan apa? Plan bangunan. Dia ada kepakaran itu. Uh, kita nak buat sekolah tahfiz. Dia ada kepakaran dari segi sudut buat bangunan. Lalu dia infakkan. Dia sedekahkan kepakarannya itu untuk buat plan. Tak apa Ustaz, dia kata biar aku buat plan bangunan ni. Daripada A sampai Z. Dia buat. Dia buat. Maka itu juga dikira sebagai kebaikan yang berbentuk sedekah. Sebab dengan kepakarannya itu. Ada orang buat madis apa? Madis ilmu contohnya. Dia dia nak sumbang duit tak boleh. Tapi dia kata, Ustaz Biar aku tolong ni Ustaz. Dia kata tolong apa? Dari segi sudut penyediaan tempat. Dari segi sudut kelancaran madlis. Dia pakar dari segi sudut itu. Maka itu juga dikira sebagai kebaikan. Dan dikira sebagai sedekah. MasyaAllah. Tabarakallah. Apa-apa bentuk kebaikan. Bila dia buat. Bila dia buat. Itu dikira sebagai sedekah. Hebatnya. Allah wa nak berikan kebaikan kepada kita dan menunjukkan bahawa banyaknya kebaikan yang kita boleh buat. Ha hatta dengan online ni pun, hatta dengan online ni pun ada kebaikan-kebaikan yang kita boleh boleh buat. Ha contohnya ada majlis ilmu macam beginilah kan, mimbar ilmu online ni, masya-Allah Terima kasih kepada yang sentiasa menyokong, terima kasih kepada sentiasa yang like, yang share, yang komen ha, di dalam uh, mimbar ilmu online ni tuan-tuan. Mungkin ada yang share Dia share kan Dia like Dia apa semua Itu pun dikira sebagai sedekah Sebab bila orang melihat Mungkin mendapat kebaikan ialah sudah pastinya Madin-madin sebegini Kita berbicara tentang Halis Nabi Kita berbicara tentang Al-Quran Kita berbicara tentang agama kita Sudah pasti ada kebaikan di sana Dan dikongsi pula kebaikan itu Mudah-mudahan ianya menjadi Kebaikan untuk kita Dan juga menjadi sedekah Untuk kita InsyaAllah Mudah-mudahan InsyaAllah kan? Itu yang ditunjukkan Di dalam hadis ini Dan juga solat sunat Doha Mudah-mudahan kita dapat istiqamah dalam mengerjakan solat sunat doh doha insya Allah alhamdulillah hanya sekadar itu sahaja untuk hadis yang kedua di dalam uh, di dalam apa di dalam Allah Subhanahu Muhammad di dalam hadis ini iaitu dalam bab menerangkan banyaknya amalan amalan ke kebaikan <tuh> dalam bab ini dan juga di dalam kita berlaku sahih insya-Allah insya-Allah kita akan sambung lagi uh, di, uh, untuk hadis-hadis yang seterusnya insya-Allah hanya sekadar itu sahaja terima kasih Abu Mansur as sandakani terima kasih Tio Mohlis terima kasih Bazit Aziz iaitu daripada Muar ini jauh ni daripada Muar ah ha? tuan-tuan yang lain-lain daripada mana ha, tengok sekarang ni sedang watching via Juliana Said Ali Said Ali ini dari Labuan ni Syamir Hasham uh, uh, Boleh tuan-tuan beritahu Tuan-tuan dari mana keadaan sekarang Tuan-tuan macam -tuan -tuan mana uh, Alhamdulillah kita di Kota Kinabalu ni uh, <coughs> Sedang ketika ini Kawasan uh, Kota Kinabalu Hujan uh, uh, Sekarang ni hujan Mudah-mudahan insyaAllah Hujan yang turut ni sebagai hujan rahmat Mudah-mudahan insyaAllah Terima kasih banyak-banyak dan terima kasih Di atas sokongan anda semua uh, Di dalam uh, mimbar Ilmu online ini ataupun MIO ini mudah-mudahan mudah, insya Allah kita sama-sama mendapat manfaat. Insya Allah kita akan berjumpa lagi uh, sampai ada besok ataupun bila-bila masa insya Allah untuk kita meneruskan uh, mimbar ilmu online ini dan mudah-mudahan insya Allah sekiranya ada kebaikan sekiranya ada manfaat mudah-mudahan pahala itu untuk tuan-tuan semua dan kita semua insya Allah hanya sekadar itu sahaja. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم كتابته كان من كفار تسبق فارض سورة العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفيقس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته